Saudara-saudara, pada hari ini kita di sini menyatakan, kita satu umat Islam menyatakan satu pendirian yang mana kita menolak perhubungan sejenis, perhubungan gay, lesbian dan sebagainya. Kena ingat, kita nak bagi tahu pada pengkhianat-pengkhianat agama ini. Pengkhianat-pengkhianat agama ini telah memecah belahkan umat Islam di negara ini. Daripada sini, kita menggesa supaya umat Islam kita bersatu. Ketepikan ideologi politik. Ketepikan segala-galanya demi agama dan negara kita. Di sini juga saya menyeru rakan-rakan supaya mari kita bersama-sama kita menentang kejahilan daripada pihak luar ini. Kita dari sini hak asasi manusia telah melanggar beberapa perkara yang tak selaras dengan perundangan agama di negara ini. Satu hari bulan November sehingga pada 13 hari bulan November, pihak penganjur festival seksual merdeka yang telah berlangsung dalam negara ini telah dilakukan dan telah dibuat oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Maka kami daripada pihak Perkasa akan menghantar satu memorandum kepada Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan supaya mengambil tindakan sewajarnya supaya tidak lagi leka dengan keadaan-keadaan sebegini. Apa yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan, perkara yang sedang dilakukan dalam negara ini adalah untuk melakukan festival seksual, iaitu menghalalkan lesbian dilaksanakan, dan juga begitu juga dengan homoseksual dihalalkan, dan ini telah dilakukan dalam negara kita tuan-tuan puan-puan. Maka pihak kami daripada Perkasa akan mengambil tindakan dan juga menghantar satu memorandum kepada Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan untuk mengambil tindakan yang sewajarnya dan sekeras-kerasnya terhadap pihak penganjur ini. Jadi kami mohon sokongan daripada tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk bersama-sama dengan kami menghantar memorandum ini ke pejabat Jabatan Agama Islam di sebelah kanan nanti sebentar lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan mengambil tindakan mahkamah terhadap penganjur seksual Merdeka 2011. Sebagaimana yang tuan sedia maklum, Perkasa merupakan pertubuhan yang sentiasa peka terhadap isu-isu yang menyentuh keharmonian, kesucian agama Islam serta kedudukan orang-orang Melayu, melahirkan rasa kebimbangan yang amat sangat terhadap program seksual Merdeka 2011 yang sedang dianjurkan oleh gabungan badan-badan NGO, artis, aktivis, seolah-olah mencabar orang-orang Islam di negara ini. Pihak kami ingin membawa perhatian pihak Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan kepada suatu festival, iaitu Festival Seksual Merdeka 2011 yang sedang diadakan di Ibu Kota. Festival ini sedang dijalankan bermula pada 1 November sehingga 13 November 2011. Festival ini dianjurkan untuk meraihkan hak manusia terhadap pelbagaian organisasi seksual dan juga untuk mendesak hak kesamarataan bagi gay, lesbian, bisexual, intelektual dan juga ini. Kami percaya bahawa apa yang dianjurkan dan yang dilaungkan oleh penganjur festival ini merupakan perkara-perkara yang jelas bertentangan dengan agama, dengan ajaran dan tuntutan agama Islam. Penganjuran festival ini juga telah mencemar dan menghina kesucian agama Islam, khususnya umat Islam di negara ini. Allahu Akbar. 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 Allahu Ak
Saya telah menerima memerindam daripada Pertubuhan Pribumi Perkasa Malaysia, iaitu Perkasa Negara. Saya dari Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Saya akan mengkaji di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah, di bawah Seksyen 35, iaitu penganjuran maksiat. Dan saya juga akan melihat di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah 559, di bawah Seksyen 26, iaitu bermusyahakah, iaitu antara perempuan dengan perempuan, dan juga 26 antara lelaki sama lelaki, iaitu di bawah Seksyen 26. Sementara Seksyen 25 yang disebut sebagai bersama-sama perempuan sama perempuan itu, iaitu musyahakah. Ketiga-tiga Seksyen berkenaan di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah, Akta Kesalahan Jenayah Syariah AKSJ yang telah diluluskan oleh Parlimen pada tahun 97, saya akan melihat dengan Seksyen berkenaan supaya apa yang diadukan kepada saya pada hari ini, beberapa Seksyen berkenaan di bawah Akta berkenaan untuk saya sidiki dan saya mengkaji untuk tindakan lanjutnya yang boleh saya laksanakan di wilayah persekutuan ini, insyaAllah.